السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله واللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد sidang jemaah sura annur banda putri kilang yang dirahmati allah subhanahu wa taala tuan-tuan puan saudara-saudari sekalian syukur kita pada allah allah subhanahu wa taala dan kasih sayang dia Allah Subhanahu taala beri pada kita taufik untuk kita dapat adakan meneruskan dalam usaha kita menimba ilmu usaha kita untuk berbincang nak tahu perkara-perkara yang akan menyebabkan Allah Subhanahu taala suka pada kita iaitu ini yang kita namakan sebagai ilmu apa maksud ilmu iaitu kita nak tahu dalam setiap masa dan keadaan apa perintah Allah pada kita apa yang Allah Ta'ala suka apa yang Allah Ta'ala tak suka apa yang Allah Ta'ala perintahkan perintah ni ada dua sama ada perintah itu berupa suruhan atau perintah berupa larangan jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam setiap masa dan keadaan itu pasti ada tuntutan dia pasti ada yang Allah Ta'ala nak kita buat jadi antara perkara yang berterusan perintah Allah Ta'ala itu berlaku ialah contohnya berkenaan dengan akidah akidah ni dia tak boleh kalau pagi lain kalau petang dia jadi lain itu tak boleh kan apa saja begitu juga antaranya juga perintah Allah berupa perbuatan yang itu mungkin berbeza-beza mengikut tempat mengikut keadaan mengikut masa contoh kalau waktu subuh maka perintah Allah ialah kita tunaikan solat subuh. Ha. Jadi ada cara dia. Bila Zuhur, dia tak boleh gunakan perintah solat subuh tu untuk Zuhur. Dia ada perintah Zuhur pula. Ha, macam tu. Dan satu lagi ialah yang kita katakan sebagai sifat-sifat. Ha, jadi sifat-sifat pun macam tu juga. Ada sifat yang mana sifat-sifat yang Allah Taala nak kita ada sifat tu dengan kita dan ada sifat-sifat yang Allah Ta'ala larang sifat itu ada dengan kita maka itulah yang kita sedang bincangkan dalam kitab penawar bagi hati ni kan, dalam kitab penawar bagi hati ni mana kita duduk bincang benda tu lah jadi sekarang ni kita pun sebenarnya dah berada pada ujung-ujung kitab lah jadi kalau kita tengok kat sini bab yang seterusnya sekarang ini kita sedang bincangkan tentang Sifat-sifat Sepuluh -sifat, sifat Yang mana Dikatakan sebagai sifat-sifat yang mahmudah Sifat-sifat yang mahmudah Jadi Bab yang ketujuh Ialah pada Menyatakan tawakal Jadi kita Dah sebut sebelum ini tentang definisi tawakal Apa yang dikatakan sebagai Tawakal Tawakal ini mana kalau kita biasanya kita terjemah sebagai sifat kita berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebagai kita kata ni kita dapat tengok kat sini tawakal itu ialah percaya dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan yakin bahawasanya kodoknya lulus ia. Maksud apa kat sini? Tawakal ini adalah sifat-sifat hati. Bila kita kata sifat hati, ia berkait dengan keadaan hati kita. Keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yakin dari segi mana? Bila kita kata yakin di sini ialah bahawasanya qada Allah Taala, keputusan Allah itu kita benar-benar berpegang meyakini putus etikat kita ni bahawasanya Allah itu qada dia Keputusan dia takdir dia itu lulus yang ini pasti akan berlaku tidak ada satu benda yang boleh terjadi menyalahi dengan ketentuan Allah tu kado teman mana kado itu ketentuan dia melebihi ke apa nama kehendak yang Allah Taala telah buatkan keputusan dia kado dia ketentuan dia tapi ia berkait dengan hati jadi tawakal ini dia berkait dengan hati. Dan kata lagi mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berusaha pada barang yang tak dapat tiada daripadanya daripada makanan dan minuman dan pakaian dan memelihara diri daripada seteru seperti yang memperbuat akan dia oleh sekian nabi alaihi wasallam satu kita kata Uh, yang di, kita kata definisi kepada tawakal ini sifat hati yakin kita dengan apa ketentuan Allah Subhanahu taala maknanya kita kat sini benar-benar mempercayai apa yang berlaku itu hanya dengan kehendak Allah dan kita yakin dengan apa yang ditunjukkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dah berusaha sekarang ni bila datang ialah peringkat usaha tadi ialah tentang peringkat percaya kita yakin sungguh ada dua elemen maknanya taukal ini ialah pertama kita uh, percaya sungguh Berusaha. kita benar-benar yakin dengan apa yang dengan kuasa Allah SWT keputusan ketentuan dia bahawasanya apa yang Allah SWT kendaki itu pasti akan terjadi berlaku dan berusaha ini juga termasuk di dalam definisi tawakal dan berusaha berusaha tentang apa tentang apa sahaja yang perlu diusahakan ha? daripada makanan, minuman, pakaian maknanya kalau lapar makan, kalau dahaga minum, ha? sejuk pakai, pakai, pakai pakaian yang sesuai. Ha? Begitu juga menyelamatkan diri, memelihara diri daripada seteru uh, seperti yang diperbuat akan dia oleh sekalian Nabi. Maksudnya, sebagaimana yang Allah Ta'ala ceritakan dalam Al-Quran. Bahasanya Rasul-Rasul, maknanya mereka ni lah orang yang paling faham Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kata Nabi Muhammad seorang. Bahkan Nabi seluruh para Ambiya alaihissalam... kalau kita baca dalam Al-Quranul Karim, memang... Uh, kita tahu kisah-kisah mereka, susah payah mereka. Mereka lakukan apa yang patut dilakukan. Ha? mereka bertindak dengan apa yang patut mereka bertindak. Ha? Mereka bukan kata berserah tu tak buat apa benda. Kalau kita tengok Nabi Nuh AS, macam mana susah payah dia. Sedangkan, itulah nak menunjukkan tawakal. Bukan maksud tawakal ni hanya berserah sahaja. Nabi Nuh alaihi salam sebagai seorang nabi ulul azmi, seorang nabi yang yang kita kata antara yang paling besarlah nabi yang tokoh, tokoh dalam kalangan para nabi yang mana kita dapati baginda telah ber, berusaha habis-habisan berdakwahnya siang dan malam. itu masuk tawakal. Usaha sungguh-sungguh tapi hati hanya berharap berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dimaksudkan dengan tawakal. Jadi tawakal ini definisi dia merangkumi dua elemen. Satu elemen hati ialah penyerahan kepercayaan yang total kepada ketentuan Allah. Dan yang kedua ialah yang mana kita berusaha sungguh-sungguh dengan apa yang sepatutnya dilakukan. Ha. Dari segi gerak kerja kita kerja sungguh-sungguh. Kemudian di, dengan dalam keadaan hati kita ni benar-benar hanya meyakini apa yang Allah Subhanahu bahawasanya Allah Subhanahu wa lah keputusan dialah juga yang akan akhirnya terjadi. Jadi katanya pengarang bahawasanya uh, berkata Qadiyat Al-Qadiyat yakni satu orang ulama besar di kalangan uh, apa nama Salafus Saleh Bahawasanya dia kata inilah mazhab ialah pilihan At-Tabarani dan keba dan kebanyakan al-fuqaha dan kebanyakan uh, uh, fuqaha ini maksudnya ahli-ahli uh, perundangan Islam, ahli-ahli fiqh Islam mereka memahami ataupun memberikan uh, maksud kepada uh, tawakal ini sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dimuliakan Subhanahu Wa Taala, jadi itu yang kita katakan sebagai sebagai yang dikatakan definisi. Jadi kita ribas balik. Uh, intaha uh, demikianlah berakhirnya petikan dan bahawasanya tawakal itu satu kelakuan yang dipuji. Bila kita kata satu kelakuan yang dipuji bermaksud tawakal ini adalah satu perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala kelakuan di sini yang kita boleh faham ialah kelakuan maksud kelakuan ialah sifat ha? ah satu sifat yang Allah Subhanahu Wa Taala suka satu sifat yang mahmudah yang terpuji ha? maka sebab tu dia kata di sini tawakal ini tawakal macam mana tawakal macam yang didefinisikan ah ha? Bukan tawakal yang kita Orang yang salah faham tu Ada orang yang salah faham tawakal ni maksud dia Jangan buat apa-apa Berserah je pada Allah SWT Kalau kita tengok Dalam Al-Quranul Karim Bukan setakat Nabi Muhammad SAW saja, Tetapi seluruh para Ambiya alaihimussalatu wassalam Mereka ini Berusaha Merancang Dan melaksanakan perancangan Usaha mereka itu habis-habisan tetapi mereka tidak meyakini bersandar kepada usaha mereka. Tetapi mereka meyakini kepada keputusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah pendapat yang telah disepakati ataupun oleh jumhur para ulama Islam inilah yang dikatakan sebagai tawakal maka tawakal yang macam ni pengertian tawakal yang macam tu yang ada dua elemen tadi iaitu elemen yakin dan elemen usaha ia adalah termasuk dalam kelekuan yang dipuji iaitu sifat-sifat mahmudah yang sebab bagi kasih Allah Ta'ala akan orang yang bersifat demikian sifat ini bertawakal ini dia akan menjadi sebab kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan mengasihi seseorang itu. Ha, ni perkara yang Allah Taala suka. Allah Taala nak kita ni bersifat dengan sifat berserah, tawakal tadi. Keyakinan yang putus yang muktamad bahawasanya Allah lah akhirnya keputusan Allah lah yang akan berlaku. Keputusan Allah lah yang akhirnya akan uh, me menjadi pemutus penentu kepada segala sesuatu. Dengan dari segi tindakan kita berusaha sungguh-sungguh. Nah, jadi orang yang bersifat tawakal ini dia akan menjadi sebab kepada sifat tawakal dia tu. Ia menjadi sebab Allah Ta'ala suka pada dia. Contoh gini, Nabi Nuh AS. Contoh lah kan. Nabi Nuh AS ni, dia berdakwah bersungguh-sungguh. 950 tahun tu katanya, Al-Quranul Karim 950 tahun berdakwah siang malam lail wa nahara malam dan siang Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu Nabi nuh alaihi salam berdakwah ni sampai tahap macam tu siang malamnya orang kata pagi petang subuh senja berdakwah mengajak kaum dia umat dia kaum dia untuk beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya dengan penuh penyerahan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tahu akhirnya Allah buat keputusan binasakan kaum ni yang tak beriman, yang selamat naik kapal. Naik kapal tu sebenarnya tak dalam dalam tafsir tafsir mengatakan hanya dalam 80 orang saja. Adakah kita nak kata Nabi Nuh AS ini gagal? Tak boleh kata macam tu. Sebab Allah Gembira dengan usaha Nabi Nuh. Keputusan itu cerita lain. Sebab apa yang akan berlaku akhirnya ialah keputusan Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kehendak Nabi Nuh. Kalau ikut Nabi Nuh, kalau tengok cara gaya dia bertindak ber berdakwah tu, dia nak semua kaum dia masuk Islam. Semua kaum dia menerima eh, wahyu ataupun membenarkan apa yang disampaikan wahyu-wahyu yang disampaikan. Tetapi apa yang berlaku ialah Allah Subhanahu Wa Taala telah buat keputusan yang tertentu akhirnya binasa kaum dia tetapi dengan sebab ada sifat tawakal demikian itu dia tetap berjaya ini yang kita kata tadi sifat tawakal itulah yang menyebabkan Allah Taala suka kerana firmannya Allah Subhanahu Wa Taala Inna Allah yuhibbul mutawakkilin sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala itu menyintai mengasihi orang yang bertawakal bahawasanya Allah Ta'ala kasih ia akan sekalian yang tawakal jadi tawakal ini adalah satu perkara yang akan membawa seorang itu mencapai kepada Allah kasih kepada dia nah, itu tawakal ni membawa kepada menyebabkan Allah Ta'ala kasih pada seseorang jadi kita ni tuan-tuan perempuan saya, saya sekian ha, Ni yang kita nak usaha Sebab Yang kita pentingkan ialah Allah pandang kita macam mana Dan apa kedudukan kita di sisi Allah ha, Bukan result tu ha, Kalau nak kira result ha, Berat lah Berat lah Kenapa? Anak Nabi Nuh Isteri Nabi Nuh sendiri pun Tak beriman Adakah kita nak kata Oh Nabi Nuh fail macam mana budak 900 tahun lebih, 950 tahun, anak bini pun tak ikut. Oh, kita tak boleh kata macam tu. Dan Allah tetap suka dengan Nabi Nuh. Kerana apa? Nabi Nuh telah bertawakal kepada Allah. Pertama, mempunyai pergantungan yang sepenuhnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, kerana Nuh AS telah berusaha dengan sungguh-sungguh. Jadi yang Allah Ta'ala nak tengok ialah sifat tawakal. Ha. Mutawakil, mutawakilin maksudnya orang yang bertawakal. Dan lagi tawakal itu kelakuan yang disuruh. Maknanya tawakal ini adalah satu perintah. Ha, dia ada perintah. Ada dalam Al-Quranul Karim ini, macam contoh ayat tadilah. Ha, ayat yang tadi yang kita yang dipetik tadi, Inna Allah hayuhibbul mutawakilin. Ayat ni bentuk apa ayat dia? Sesungguhnya Allah mengasihi orang yang bertawakal. apa bentuk ayat ni? Jadi kalau melihat di sini bentuk ayatnya ialah Allah puji. Ini ayat hanya ayat pujian. Allah Taala kata dia suka sangat kalau orang yang bertawakal. Tetapi dia lebih daripada puji sebab ada pula ayat lain yang mana Allah suruh. Allah Subhanahu Wa Taala telah perintahkan dalam bentuk perintah terkadang wajib dan terkadang sunat kerana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mukminin artinya apa dan atas Allah Taala jua maka tawakal oleh kamu jika ada kamu beriman maknanya Allah Taala kata dalam ayat ini ayat ini adalah ayat daripada surah Ibrahim ayat yang ke-12 yang mana Allah Subhanahu Taala perintah wa, wa tawakkalu dan atas ke atas Allah Taala lah kamu hendaklah bertawakal. Mana ini ada satu perintah, bertawakallah kamu kepada Allah. Jika benar kamu ni orang-orang yang beriman. Ha, jika benar kamu ni orang, orang yang beriman. Maknanya di sini Allah Subhanahu Wa Taala bukan kata puji. Tadi Allah Taala puji je. Allah suka orang yang tawakal. Tu macam pujian. Tapi ini Allah Taala kata, kalau kamu benar-benar beriman, hendaklah kamu bertawakal. Ini satu perintah. satu perintah. Dan juga firman-Nya, wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. dan ke atas Allah lah berserahnya orang-orang yang berserah. Artinya, atas Allah Ta'ala jua maka hendaklah tawakal sekalian orang yang tawakal ha. maksudnya tiada atas yang lain daripadanya ha. sekarang ni nak berserah kita kena faham kadang-kadang kita berserah kita harap kita percaya kepada satu-satu orang lah ini contoh kita buat satu contoh Katalah satu kita percaya pada A ni. Ha, kita ni buat satu urusan. Eh, kau macam mana? Ha, aku okey dah. Ha, aku dah ni aku aku yakin ni A ni memang boleh settle masalah ni. Tapi dalam masa yang sama, ha, aku pun ada minta tolong dengan B juga. Ha, nampak? Sekarang ni kita kata yang A eh, pun kita percaya ni. Kita berserah dengan dia ni. Kita dah wakilkan pada dia. Mana ni orang yang kita yakin boleh selesaikan apa yang keperluan kita yang kita hendak hajat kita tadi. Itu tawakal kita kat dia. Tapi dalam masa yang sama kita kata, ha, tapi aku pun ada minta tolong dengan B juga. Ha, jadi dalam keadaan begini kita kena faham. Ayat dua ayat yang sebelum ini Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala perintah. Allah Ta'ala perintah supaya kita benar-benar berserah, bertawakal kepada Allah. Tetapi perintah ini merujuk ataupun menghendaki supaya kita ini hanya tawakal kepada Allah. Tidak kepada selainnya. Hmm. Kerana apa? Dan memada akan Allah Ta'ala akan orang yang tawakal. Kerana firmannya. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ ha, Surah apa ni? Surah at talak Ayat tiga. Artinya. Dan barang siapa yang menyerahkan akan segala pekerjaannya kepada Allah. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala memada akan dia. Artinya menolak ia daripadanya akan barang yang menyusahkan akan dia dan firmannya. Alaihissallahu Alaihissallahu bikafin abd, abdahu. Artinya adakah tiada Allah Taala memadakan akan hamba-hambanya? Yakni bahkan menolak ia daripada hambanya akan kejahatan. Ada dua ayat kat sini tadi dua ayat tadi su memerintahkan supaya kita percaya berserah kepada Allah tapi dalam ayat yang seterusnya ini dua ayat yang dibacakan tadi Allah Ta'ala kata fahuwa hasbuh siapa yang bertawakal pada Allah Allah sajalah yang akan mencukupkan bagi dia dan alaihissallahu bikafin abdahu adakah tak memadai Allah Ta'ala itulah yang mencukupi bagi hambanya maknanya kita tak boleh dalam buat tawakal ini ah saya tawakal kepada aa, saya dah wakilkan kepada A kita dah aa, saya percaya dengan A ni tapi dengan B ni pun saya ada minta juga dengan Allah taala tak boleh macam tu Allah nak kita ini betul-betul yakin betul-betul berpegang betul-betul sesungguhnya menyerahkan ah ni yang kata mewakilkan mentawakalkan tadi hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia tak boleh Allah pun kita yakin juga tapi benda ni pun ha, tapi tu tak ada tapi-tapi ha, ni tak ada sebab tu kita dalam akidah kita kita faham bahawasanya yang pertama sekali yang perlu kita faham ini berkaitan dengan dengan akidah apa dia? Allah Ta'ala sahajalah yang akan menentukan segala-galanya akhir sekali ialah takdir Allah Taala lah yang akan menyampaikan kita ha, kepada apa yang telah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan? Ha, itu sudah perkara yang akidah. Ini kena jazam sungguh. Bila kita yakin sungguh dengan Allah barulah tawakal tu datang. Dan maksud tawakal tadi bukan sekadar kita berserah tetapi berserah dengan dari segi gerak kerjanya, kelakuannya kita bersungguh-sungguh. Itu satu, yang keduanya kita bertawakal ini hanya kepada Allah. Tak ada kepada yang lain bukan dengan A pun aku percaya, dengan B pun aku percaya, tak ada. Kita betul-betul hanya percaya Allah. Ha, yang mana Allah Ta'ala kata, Alaysallah. Bukankah cukup bagi Allah itu bikafin? Cukup bagi Allah itu abdahu akan hambanya? Yang akan menentukan segalanya? Yang akan membantu? Yang akan menjauhkan keburukan? Yang akan membawa menghasilkan kebaikan yang diharapkan? maka di sinilah yang kita kata sebagai kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, perintah Allah Subhanahu Wa Taala berkaitan dengan sifat tawakal. Ingat, ni sifat. Sifat ni kerja hati. Ah, ha? yang mana disertai dengan amalan. Jadi macam contoh kita belajar tentang syukur. Syukur ni dengan lidah kita kata alhamdulillah dan dengan amalan kita mentaati Allah Subhanahu Wa Taala barulah syukur. Kan? Dia tak boleh kata, oh, "Saya ni bersyukur." Alhamdulillah. Tapi kita langgar perintah Allah. Allah suruh semayang, kita tak semayang. Bila tanya, saya walaupun tak semayang, saya bersyukur. Tak betul. Begitu juga dengan tawakal. Maksud tawakal, kita meyakini sesungguhnya hanya apa yang Allah Ta'ala kehendaki sahaja yang akan berlaku tetapi disertai dengan segala tindak tanduk, perbuatan yang diperlukan untuk sesuatu perkara itu berlaku sesuai dengan kehendak Allah Subhanahuwataala perintah-perintah Allah dengan peraturan-peraturan yang Allah Ta'ala telah tetapkan. Tapi hati kita, yang ketiga, mesti hanya meyakini Allah. Bukan kata dengan Allah pun kita yakin, dengan yang lain pun kita yakin. Tak ada. Harapan kita, pergantungan kita, penyerahan kita hanya kepada Allah. Satu-satunya. Kul huwallahu Allahu ahad. Katakanlah Allah itu Esa. Satu-satunya. Allahu Samad. Dan Allah Ta'ala lah. As-Samad yang penuh keyakinan kita bersifat beriman dengan sifat Allah As-Samad iaitu Allah saja tempat bergantung hajat keperluan semua makhluk. Tak ada satu makhluk pun yang terlepas daripada bergantung hajat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha jadi inilah yang kita katakan sebagai perintah ataupun sifat yang dikatakan tawakal itu. Ha jadi InsyaAllah kita habis dah perenggan ni... Eh? ...dan kita akan sambung pada perenggan seterusnya... ...yaitu uh, dengan uh, apakah yang akan wujud... ...ataupun elemen-elemen yang ada dengan lebih terperinci lagi... ...berkenaan dengan tawakal ini. Tadi kita kata definisi secara uh, yang yang agak general... tetapi lepas ini pengarang akan membawakan kepada kita perincian kepada apakah elemen-elemen uh, ataupun kita kata rukun ke yang ada pada satu-satu sifat yang boleh disifatkan sebagai bertawakal dengan cara yang betul di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah kita akan sambung lagi pada kesempatan yang lain. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala bagi taufik untuk kita faham, kita dapat amal apa yang kita telah sama bincang dan kita dapat sampaikan pada saudara-saudara kita yang lain insya-Allah. Saya sudahi dengan kata-kata Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu, fa in kana sawaban fa minallah, jika ada yang benar maka itu daripada Allah, wa in kana khata'an fa minni wa minasyaitan, jika ada salah dan silap maka itu ada kelemahan saya dan dorongan syaitan. Semoga Allah ampunkan saya, tuan-tuan, puan-puan sekalian saya sekian dapat maafkan saya. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين وشكر له شكر الحامدين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا وفر ربنا ربنا زرنا علما وارزقنا فهما ربنا زرنا علما وارزقنا فهما ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل الأخلاق من ألسنتنا يفقه أقوالنا ربنا زرنا علما وارزقنا فهما اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله